Halo guys, welcome back to my channel. Hari ini saya akan update satu video berkenaan Ibelia ataupun sekarang dipanggil Imadani sebanyak RM100. Jadi yang layak untuk dapatkan RM100 ini mestilah 21 tahun ke atas, berpendapatan RM100,000 ke bawah ataupun mereka yang mendapat sumbangan tunai rahmah. So, mereka layak untuk dapatkan RM100 Imadani ataupun kita kenali sebagai Ibelia. So, yang pertama saya nak tunjukkan Touch & Go e-wallet. So, kalau korang ada Touch & Go e-wallet, ini adalah salah satu e-wallet yang menyediakan untuk korang claim RM100. So, pastikan di bahagian ni korang dapat banner seperti ini, ready to claim your Imadani credit. Lepas tu korang klik sahaja. So, kalau korang lihat di bahagian dalam ni, kita perlu tunggu dalam masa 1 hari 8 jam lagi untuk membolehkan kita klik claim nanti di bahagian ni. So, korang akan dapatkan RM100. So, di sini kalau korang lihat, ini adalah syarat-syarat yang perlu korang layak sebelum korang dapatkan RM100. Kalau korang tak layak, seperti yang dinyatakan di bahagian ni, korang tak akan boleh claim di bahagian ni. So, bagi korang yang layak, bolehlah tunggu 2 hari lagi untuk kita claim sebanyak RM100. Nanti saya akan update bagaimana korang nak redeem di dalam Touch & Go e-wallet. So, kita jumpa next video. Assalamualaikum and peace.